dikenali sebagai asas, manakala N ialah dikenali sebagai indeks ataupun kuasa lah senang. Okey, A ni adalah asas ataupun kadang-kadang saya guna perkataan basic. Okey, A kuasa N. Okey, bermaksud A diulang sebanyak N kali. Maksudnya A dalam A dalam A dalam A berapa kali? N kali, banyak kali, tak tahu berapa. Okey, itulah yang pertama. Macam mana kita nak baca A kuasa N? Okey, biasalah awak dah tahu sebelum ni, iaitu A 2 kuasa 3. Okey, yang kedua, hukum yang kedua yang awak kena tahu ialah indeks sifar. Indeks sifar maksudnya kalau 2 kosong kosong, 1. 3 kosong kosong, 1. X kosong kosong, 1. Apa yang berkuasa kosong ialah 1. Okey, dekat mana-mana topik pun kita akan guna indeks sifar ni. Okey, senang saja indeks sifar, apa-apa yang berkuasa kosong ialah 1. Okey, yang kedua ialah indeks negatif. Okey, negatif. Kuasa dia ialah negatif. Bila kita nak hilangkan negatif, kita buat turun bawah per dia. So, N negatif tu akan hilang. Okey, sama juga kalau kita bawa naik atas, dia akan jadi negatif. Okey, seterusnya ialah indeks pecahan yang melibatkan punca. A 1 per N. So, awak akan dapat A punca N. Okey, contoh dekat sini, punca 2. So, apa awak akan dapat A 1 per 2. Lagi A punca 1 per 3. A kuasa 1 per 3. So, A 3 dekat sini. Bukan itulah kita punya soalan macam mana. Okey, soalan seterusnya. M ni bertindak sebagai kuasa, N ni bertindak sebagai punca. Okey, contoh dekat sini 2 kuasa 3 per 4. So dia akan jadi 2 kuasa 3 punca 4. Okey, contohlah macam ni. Okey, seterusnya hukum yang awak dah pelajari masa tingkatan 2 atau 3 tak silap cikgu. Okey, awak tengok kat sini basic dia sama, asas dia sama. Bila asas dia sama, kuasa dia ni akan jadi tambah. Yang penting kita punya basic tu adalah sama. Sama juga kalau bahagi basic dia, dia akan jadi tolak. Ini biasalah kes darab. Okey, jom tulis balik apa yang kita dah belajar tadi. Okey, A kosong. Ini awak catat baliklah sebab kita akan guna ni. A kosong sama dengan 1. A negatif N sama dengan 1 per A N. Ini indeks sifar, ini indeks negatif. Seterusnya pecahan. 1 per N bermaksud A punca N. Yang keempat A, A, N. So A kuasa M, N. Yang ke, yang kelima A, M darab A, N. So A, M tambah N. Yang keenam A, N bahagi. Kalau bahagi kuasa dia akan jadi tolak. Okay, yang ketujuh darab. So A, M darab N. Okay, semua ni kita akan sentuhlah satu persatu, kadang-kadang dia combine semua ni. Okey, jom kita pergi kepada awak punya soalan. Setakat ni okey kah? Okey ke tak okey? Okey, okey. Okey, okey. Okey, okey. Okey, okey. Okey, apa maksud 2 kuasa 5? 2 kuasa 5 bermaksud 2 darab 2, darab 2, darab 2, darab 2. So, jawapan awak akan dapat ialah 32. Kalau malas sangat, tekan je kalkulator. Okey. Sebelum tu, apa yang saya nak bagi tahu awak ialah awak kena ingat sifir. Okey, kalau sebelum ni sifir 2, 1 darab 1, 1, 2 darab 2, 4 nak tahu. Tapi untuk kes ni, awak kena belajar sifir. Apa yang sifirnya? Contohnya sifir 2. 2 kuasa kosong. 1, macam saya cakap tadi lah. Apa-apa yang kuasa kosong ialah 1. 2 kuasa 1, 2, 2 kuasa 2, 4. Ini awak kena hafal lah. Kalau awak tak hafal pun, kalau awak buat latihan, so tak ada masalah. Secara automatik akan terhafal. Okay, and so on. Oh, jangan risau, kat sini pun kita boleh cari guna kalkulator sebenarnya, tapi lambat. So, okay, 3 kosong kosong ialah 1, 3 kosong 2, 27, 3 kosong 4, 81, and so on. Okay, kosong 4 tak payah sebab dia menyerupai kuasa 5 dekat sini. Okay, kuasa 5. So, 5 kosong kosong ialah 1, 5 kosong 1 ialah 5, 5 kuasa 2 ialah 25, 5 kuasa 3, 1, 25, 5 kuasa 4, 6, 25, and so on. Okay, sifir 7, 7 kosong kosong 1, 7 kosong 1, 7, 7 kosong 2, 49, 7 kosong 3. Cuba cek, 7 kosong 3 berapa? Tolong cek. 7 kosong 3 berapa? Cuba tekan kalkulator. Berapa? 343. Okay, soalan lah. Okay, semua ni kita akan guna lagi. Okay, basic dah is okay. Nanti awak salin. Saya akan tunjukkan dalam grup nanti. Okay.
Kita pergi kepada soalan kita. Okey. 7-0-0. Apa jawapannya? Apa-apa yang berkuasa bagus. 1. Apa-apa yang berkuasa kosong ialah 1. So kita menggunakan indeks sifar dekat sini. Okey, ini adalah case indeks negatif. So saya jengal dia dekat bawah. So kalau awak tak tahu 304 ni, awak tekan je calculator. Kalau awak tahu, it's okay. Kalau awak hafalah sifar yang saya bagi tahu tadi tu. Okey, seterusnya ini adalah indeks pecahan. Okey, 64. 64 dia guna sifar berapa? Okey, cuba awak tengok balik. Awak dia guna sifar berapa? Okey, sifar 2. Awak tengok lah listing dekat sini. Okey, selalunya kalau melibatkan nombor genap ni, dia ialah sifar 2 lah. So, 64. 64 di sini ialah sifar 2 kuasa 6. So, 64 ialah 2 kuasa 6. 2 kuasa 6. Okey, saya kurungkan dia. 5 kuasa 6. Okey, ini kita guna kes darab. AMN ialah A darab MN. So kalau darab maksudnya 6 darab 5 pun kita boleh potong. So apa yang awak akan dapat ialah 2 kuasa 5. 2 kuasa 5 kan awak hafal. Katakanlah awak hafal. Okay, 2 kuasa 5 ialah 30. 2 Allah. Sorry. So 32 selesai. Okay, untuk kes ni pula. Untuk kes ni negatif 8. Kalau negatif 8 ni sifar berapa? Tak apa. Kita tengok. 8, okey. Sini 8. Sini 8. Kita punya soalan ialah negatif 8. Kalau 8 tadi ialah 2 kuasa 3. Kalau ada negatif, sudah tak jelah negatif. Apa maksudnya dekat sini? Negatif 2. Darab negatif 2, awak akan dapat 4. Darab lagi negatif 2. So, awak akan dapat negatif 8. Selalunya yang yang ada negatif ni selalunya ialah berkuasa ganjil. Kalau berkuasa ganjil, contohnya kat sini negatif 3 kuasa 2, 2 tu ialah genap. So jawapan awak akan dapat positif. Kalau kat sini negatif 3 kuasa 3. So negatif 3, darab negatif 3, darab negatif 3. Negatif negatif, positif positif, negatif dapat negatif. So negatif 27. Kalau ini negatif, sorry. Kalau ini ganjil, dia akan dapat negatif awak punya jawapan. So ini saya tunjuklah. So sini adalah negatif 2 kuasa 3. Di mana dekat luar dia ni ialah negatif 2 per 3. Bila darab, awak akan dapat negatif 2 kuasa negatif 1. Okey. Negatif. Negatif ni ialah indeks negatif. So, 1 per negatif 2. Selesai. Okey kah? Okey ke tak? Okey. Laju sangat kah? Okey. Seterusnya. Laju. Macam mana? Laju. Oh, laju. Nak saya ulang balik kah? Buat F dulu. Bayar F. Okey. Sekarang cuba awak tengok 3 dan 9. 3 dan 9 ni guna sifar berapa? Sifar 2 ke? 3 ke? 5 ke? 7? Guna sifar berapa awak rasa? Yang melibatkan 3 dan 9. Yes. Dia menggunakan sifar 3. So sini 3 per 9 ialah 3 kuasa 2. So 3 per 2. Nampak tak kat sini 2 darab 3 per 2. So kita darab, kita boleh potong lah dekat sini. So, awak akan dapat 3 bahagi 3 per 3. Ingat, di sini ialah 3 kuasa 1. Sini ialah 3 kuasa 1. Apabila bahagi ataupun per, kuasa ni akan jadi tolak. So, 1 tolak 3. 1 tolak 3. So, 3 kuasa negatif 2. Ini ialah indeks negatif. So, 1 per 3 kuasa 2. Sorry, tak ada negatif. Kalau ada salah, beritahu, okey? So, jawapan awak akan dapat ialah 1 per 9. Selesai. InsyaAllah semua ni saya akan share dalam awak punya group. Okay, ingatkan cikgu kalau cikgu terlupa. Okay, seterusnya kita pergi nombor 2. Okay, tak muat dekat sini sebab sebenarnya lagi ada sikit. Tapi disebabkan saya nak tunjuk konsep banyak 7 benda tadi tu. So, saya tunjuk satu per satu. Kalau awak jumpa shortcut, it's okay. Awak guna je awak punya ni. Okay, sekarang saya conteng dekat sini lah. Supaya lebih luas. Awak conteng je dalam modul awak. Okey, sekarang muka surat 77 nombor 2A. Iaitu 5 kuasa 4 darab 5 kuasa 2. Okey, kalau darab, apa terjadi pada kuasa dia? Tambah. So, 4 tambah 2. So, 5 kuasa 6. Okey, tekan calculator. Berapa awak dapat? 1, 5, 6, 2, 0, 5. Nah, ini kalau awak, impossible lah kalau nak hafal kan. Awak boleh jatuhkan calculator sebenarnya. Okay, soalan seterusnya. B,
4, negatif 4, darab 4, kuasa 7. Okey, kalau darab, kuasa dia akan jadi tambah. So, tambah 7. Awak akan dapat 4 kuasa 3. 4 kuasa 3 ialah 64. Okey. Saya setiap kawan-kawan yang lain, Zat. Ada tak yang nak masuk? Okey, 19 orang. Alhamdulillah. Okey, terus kepada soalan C. 8, 4, kuasa 3. Okey, rasa-rasa dekat sini dia guna sifir berapa? Yang melibatkan 4 dan 8. Guna sifir berapa? Yes, bagus. 4 ni apa? 4 ni ialah 2 kuasa 2. 8 dia guna 2 kuasa 3. So, 2 kuasa 3 per 2 kuasa 2, 3. So, 2 kuasa 3 per 2 kuasa 6. Bahagi, kalau melibatkan bahagi, kuasa dia akan jadi tolak. So, 2, 3, tolak 6 akan dapat 2, negatif 3. So, ini semua ialah indeks negatif. Bawa turun bawah, awak akan dapat 2 kuasa 3. 2 kuasa 3 ialah 1 per 8. Selesai. Itulah cara dia. Lebih kurang macam tu. Okay, kita try lagi untuk soalan D. Okay, soalan D, 2 kuasa 3 bahagi 3 per 2 kuasa negatif 3. Ha, kalau awak perasan dekat sini, asas dia tak sama. Dia cuba mengelirukan awak. Okay, sini saya nak share awak satu benda. Muat tak? Oh, tak muat. Okay, kalau tak muat. Ini satu, awak dah belajar tapi it's okay. Saya bagi satu teknik supaya awak ingat. Okay, contohnya dekat sini. 2A, sorry. 1 bahagi 2 per A per B. 1 bahagi A per B. Ini bermaksud 1 bahagi A per B. Okey, kita dah belajar dulu. Kalau bahagi, kalau tukar jadi darab, sini akan tukar. So, akan jadi B per A. Akan jadi B per A. 1 per A per B. Perasan tak dia akan terbalik naik atas. Contohnya kat sini, 1 bahagi 2 per 3. So, jawapan dia ialah 3 per 2. Contoh lagi. 1 per 2 bahagi 3 per 4. Contoh. So, apa nak kena buat? 1 per 2 bahagi 3 per 4. So, jawapan awak akan dapat ialah 1 per 2 darab 3 per 4. Eh, sorry. 4 per 3. Dia akan terbalik kan? So, jawapan awak akan dapat ialah 4 per 6. Contoh. Kalau kes macam ni. Okay. Saya just nak share yang ni dah. Awak kena ingatlah untuk yang ni. Sebab banyak benda lah kita akan guna kes ni. Dia terbalik macam ni. Okay, ini nota penting lah untuk awak. Okay, saya teruskan lagi. So, 2 per 3 bahagi. Okay, ingat ini ialah indeks negatif. Apa yang saya buat tadi? 1 per 3 per 2 kuasa 3. Okey, 1. 1 ni juga ialah 1 kuasa 3. 1 juga ialah 1 kuasa 100. Apa-apa pun 1 berkuasa berjuta-juta pun dia tetap 1. So, kat sini saya letak dia kuasa 3. So, saya combine dia akan jadi 3 per 2 kuasa 3. Okey, ini adalah konsep yang awak kena tahu lah. So, okey. Sekali lagi kita akan ajar teknik macam mana nak ingat. So, macam saya cakap tadi, apabila 1 di atas, dia akan jadi terbalik. So, awak akan dapat 2 per 3 kuasa 3 kes yang ni. Okey. Sekarang, asas dia dah sama. Asas dah sama. Dia ialah bahagi, maka kuasa dia akan nanti akan jadi tolak. So, 2 per 3, 3 tolak 3, awak akan dapat 2 per 3 kuasa kosong. Apa-apa yang berkuasa kosong ialah 1. Okey, saya nak saran dekat sini, sila star dekat sini. Okey, ini adalah nota penting untuk SPM awak nanti. Okey, ini adalah konsep yang selalu pelajar lepas pandang. Okey. Okey, kan setakat ni nampak tak apa yang saya terang ni? Nampak tak Azwar? Nampak. Saya ada record apa yang saya mengajar ni. Nanti saya akan masukkan dalam video apa semua. Awak tengok, okey? Okey, jom. Kita try soalan E pula. Okey, soalan E kita kena kata lain pula lah. Okey, 6 kuasa negatif 3 darab 6 kuasa 2 kuasa 4.
Dia nombor dia macam sikit tapi banyak benda yang awak kena tahu. Okey, darab, kalau darab kuasa dia akan tambah. So 6 negatif 1 kuasa 4. Ini ialah indeks darab. So negatif 4. Ini ialah indeks negatif, bawa turun dia naik ke bawah. So jawapan yang awak akan dapat ialah 1/1296. Itu cara dia panjang. Sebenarnya pendek je tapi saya nak tunjuk step by step. Okay, soalan F. Oh, hari ni cikgu tunjuk semua cara untuk awak. Semua jawapan saya tunjuk. 3 kuasa 0. So ini ialah darab. So 3 kuasa -8 darab 3 kuasa 0. Darab, kalau darab kuasa dia akan bertambah. So 3 kuasa -8 guna sifir indeks. So 3 kuasa 8 akan dapat 1/65 61. Selesai. Okay, kalau tak sempat, it's okay. Nanti saya akan share dalam group semua ni. Okay, kau boleh follow kau setakat ni? Respon sikit? Boleh lah. Boleh lah. Allah, Allah. Ha? Boleh ke tak ni? Banyak benda lagi ni? Okay, bagus. Okay, try tengok mana patut. Yang mana tak faham, terus tanya. Jangan malu. Okay. Okay, jom kita try nombor 3. Okay, soalan nombor 3. Tadi melibatkan nombor boleh tekan kalkulator. Ini tak melibatkan nombor, semuanya melibatkan algebra. Okay. S4 R5 bahagi 2 S3 R-3. Okay, memandangkan dia bahagi, so saya tukar jadi berlah. So, kuasa 3, R-3. Ingat, di sini ialah 1. So, 1/2. Okay, kalau bahagi, kuasa dia akan tolak. Semuanya tolak. Sebab apa tolak? Sebab kes ni ialah bahagi. So, jawapan awak akan dapat ialah 1/2. S kuasa 1, R kuasa 8. Cikgu boleh tak nak tulis S saja, tak mau tulis 1? Boleh. Cukup sampai situ. Eh, betul tak? Ke saya salah salin? Sorry, ini ialah negatif 2. Salah bagi tahu, ha? Jangan malu. Sini 2. Sini 2. Sini 2. So, maka sini ialah 7. Okay. Soalan number B, saya rasa awak boleh jawab. Okay. So, saya terus kepada soalan C. Okay, 8 2N bahagi 2N tambah 1 darab 4N. Dekat sini melibatkan 8, 2 dan 4. Guna sifir berapa ni? Guna sifir berapa ni? 8, 2, 4. Guna sifir berapa? 2. Guna sifir 2. So 8 di sini ialah 2 kuasa 3. Okey, bahagi 2N tambah 1. Okey, dekat sini 4. 4 ialah 2 kuasa 2. So 2N. Okey, kita selesaikan sini. Okey, kalau bahagi 6N apa? Faham? 3 darab 2N. Tolak N tambah 1 tambah 2N. Ini melibatkan algebra lah ni. So, seluruh saya buat 6N tolak N tolak 1 tambah 2N. So, jawapan awak akan dapat ialah 2. Betul tak? 2 kuasa 2N. So 26N tolak N dapat 5N. 5N tambah 2 dapat 7N. So 7N tolak 1. Selesai untuk ni. So tak boleh nak buat apa-apa lah sebab dia adalah kuasa N. Okay, cuba awak tengok soalan D. 2, 4, 6. 2, 4, 6 rasa-rasa dia guna sifir berapa? 2, 4, 6. Tak apa, okay, saya tunjuk yang D tu. Okay, soalan D, 2 kuasa 6N darab 4 kuasa negatif N darab 6, 4N. 2, 4, 6. Guna sifir berapa? So tak guna apa-apa sifir. Sebab apa? Sebab 6 ni. Sebab 6. Kalau 8 tak ada masalah. So macam mana nak buat? Jom kita try. Okay. Ini tak ada apa. Kalau 4 kita pecahkan dia jadi sifir 2. So dia akan jadi. Okay. 6 dekat sini ialah 2 darab 3 kuasa 4N.
Cikgu, kenapa cikgu pecah macam ni? Saya nak bagi dia jadikan dia sifir 2. 6. 6 ni ada kaitan dia dengan sifir 2. Apa dia? 2 darab 3. So, saya kembang. So, sini saya akan dapat 204N. Sini dapat 204N. Okay, buat stop kat sini. Sebab ada konsep baru dekat sini. Okay. Sini 2, sini 2, sini 2, iaitu asas dia sama. Maka kuasa dia akan jadi tambah. Sebab apa tambah? Sebab dia darab. Cikgu 3 ni macam mana? Tak apa. It's okay. Abaikan dia. Salin je balik. So awak akan dapat 4 kuasa apa? Betul tak? Awak akan dapat 8 N. Harap 3 kuasa. Okay. Apa lagi yang boleh dibuat? Betul tak? 6 tambah 4, 8. So apa lagi? 4, 3, N. Okay. Stop sampai sini je lah. So kita tak boleh nak buat apa-apa dah. Okay, habis. Ni untuk soalan E. Okay, saya buat star dekat situ supaya awak alert dengan soalan ni. Okay, soalan E. Okay, 2, 4, 16. Nak saya tunjuk ke nak buat sendiri? Soalan E. Okay, saya tunjuk. Okay, ini melibatkan sifir 2. Sebab 2, 4, 16. So, N tambah ni. Okay, 4 ialah 2 kuasa 2. N. Okay, bahagi 2 kuasa 4. Cikgu macam mana cikgu tarik? Okay, awak tengoklah sifir awak nanti. Ini adalah 2 kuasa 4. Ini adalah 2 kuasa 2. Kena hafal lah sifir tu. Okay, sekarang asas dia sama. So, boleh tambah terus lah. Okay, darab jadi tambah. Bahagi akan jadi tolak. So, apa yang awak dapat ialah 3 tolak. N. Selesai untuk yang E. Okay, seterusnya soalan mana? Okay, saya offer dekat awak. Soalan F atau H? F atau H? Last untuk soalan nombor 3. F atau H? F atau H? H. Okay, soalan H. 8, 2M tambah 1 tambah 2, 6M. Sama juga guna sifir 2 juga, iaitu melibatkan 2 dan 8. So, 2 ni ialah 2 kuasa 3. So, 2 kuasa 3 tambah 1 tambah 6M. So, 6M tambah 3. Dah tak lah? Siapa yang belum nampak lagi? Tambah tu. So, 6M. Okay. Dekat sini specialnya ialah 6M. Darab 2 kuasa 3 tambah 2 kuasa 6M. Cikgu macam mana dapat yang ni? Okay. 6M tambah 3. Saya pecah. Ingat tak kalau tambah dia punya asas dia akan jadi darab. Sini darab saya tukar jadi kurungan lah. Dekat sini. Okay. Specialnya dekat sini. Okay, contoh. Okay, saya bagi tahu dulu. Okay, fakturkan 2 kuasa 6M. Bila awak fakturkan dia akan jadi 2 kuasa 3 tambah 1. Okay, 1 tu my celah mana? 1 tu my celah ni. Sebenarnya sini rasa 1. Macam mana? Sini ada 1. Sini ada 2. Contohlah macam ni. Y 2 kuasa 3 tambah Y. So bila awak faktorkan Y, apa yang awak dapat ialah 2 kuasa 3 tambah 1. Dekat sini ada 1. Dekat sini adalah ada 1. Awak tak, awak ada tapi kita jarang tulis dia. Dekat sini ada 1. So ini kes faktor. Kita faktorkan dia. Kita keluarkan Y. Untuk kes ni, kita keluarkan 2 kuasa 6M. So, apa yang awak akan dapat ialah 9. So, selesai untuk soalan ni. Okay, nampaknya saya kena tolong awak lagi ni. Okay, H dah tolong. Sekarang saya tolong F lah kat awak. Kita komplitkan satu persatu. Sebab banyak benda dekat sini yang awak kena tahu. So, bahagi 2
7, negatif N, darab 9N per 2. Melibatkan 3, 27 dan 9. Nak guna sifir berapa ni? So, rasa nak guna sifir berapa kat sini? 3. Bagus. Sifir 3. So, N tambah 3. Bahagi. 27, 27 kalau tak sikit dah tiga. 3 kuasa 3, 3 dah 3 dah 3. So, 3 kuasa 3, negatif 6N. Okay, 9 ialah 3 kuasa 2, N per 2. Okay, darab sini boleh potong. So, bahagi, kalau bahagi, kuasa boleh tolak. Kuasa akan tolak. Okay, tolak. Sini saya letak negatif 3N. Saya masukkan dalam kurungan lah sebab sini ialah negatif 3N. So, tambah N. So, jawapan awak dapat ialah 3 kuasa apa? 2N tambah 3N, so 6N tambah 3. Selesai. Untuk yang F. Ini tak ada kes faktor lah. Okay, tak ada kes faktor. Okay, jom kita try pula soalan G yang melibatkan kaedah pemfaktoran. Okay, jangan risau, nanti saya akan tunjuk ni. Kalau saya salah, bagitahu lah. Jangan malu bagitahu. Okay, 4 kuasa N tambah 4 kuasa N tambah 2. Okay, awak nampak ni, dia ialah tambah, bukan darab. So, kena sensitif lah. So, tambah 4M. Sini ialah 4 kuasa 2. Kita kecutkan balik. Okay, yang kes ni. Ini bermaksud AM darab AN. Kita guna yang ni. So, macam saya cakap tadi, kita gunakan kaedah pemfaktoran. Okay, sekali lagi, awak kena ingat tepi 4M ada 1. 1 ni wujud, tapi kita tak tulis. So, saya faktorkan 4M. Saya keluarkan 4M. Yang tinggal dekat sini ada 1 tambah 4 kuasa 2. So, jawapan awak dapat ialah 4M kuasa 15. 15 pula, 17. Kenapa tiba-tiba dapat 16 ni? 4 kuasa 2 dapat 16. 16 tambah 1 dapat 17. So sekali lagi soalan G dan soalan H, sila start sebab ini melibatkan faktor. Sebab apa melibatkan faktor? Sebab sini ialah tambah. Sebab asas dia dua, asas dia dua. Kalau sebelum ni dia melibatkan bahagi dan darab, kuasa dia tambah saja. Kalau melibatkan tambah, kita gunakan kaedah pemfaktoran, iaitu untuk soalan G dan soalan H.